the fuck do you think I am? Oh. Eh? Eh, bukan eh. No filter. Wey. Ask back big Benny. Dah boleh go dari atas. Boleh. Eh, belakang kau titik. Okay, siapa yang mati nak tim aku? EK plus inside tau. EK only, EK ke depan tu kan? Oh, fuck it! Four eliminated. Friendly mission successful. Hello, Instagram! Tak ada klik Ace tu. Kau buat terik ke dia? Okey lah. Kau buat